khabar semua? Hari ini kita akan buat creamy mushroom soup. Jadi ini adalah bahan-bahannya. Terlupa nak letak tunjuk sekali dengan butter. Sebenarnya ada butter sekali ni dengan minyak. Okey, jom masak. Okey, saya start dengan potong bawang dahulu. Bawang Holland ya. Alright, let's go. Tips nak potong bawang putih, senang je, kita hancurkannya dahulu, kita penyekkan dia, lepas tu baru kita potong. Jadi dia akan jadi lebih mudah untuk kita potong secara halus. Okey, jadi untuk mushroom soup ini saya akan gunakan shiitake mushroom sebab flavornya agak lebih deep. Jadi saya bahagikan kepada dua bahagian, iaitu bahagian untuk digisar dan bahagian untuk dimasukkan sahaja. Baiklah, seperti yang anda lihat, saya melakukan satu kesilapan di sini. Saya memasukkan cendawan shiitake terlampau banyak yang untuk digisar. Sebenarnya, kita tak perlu banyak untuk digisar. Mungkin anda lihat di YouTube-YouTube lain, mereka meletakkan banyak untuk yang digisar. Sebenarnya, tak perlu. Sebab taste orang Melayu, sebenarnya kita tak nak bau cendawan tu terlampau kuat dan rasanya terlampau kuat. Jadi, tak perlu kisar banyak-banyak sebenarnya. Mungkin dalam 4 ke 5 cendawan shiitake pun dah cukup sebenarnya untuk dimasukkan dalam satu kuali. Jadi saya masukkan minyak dahulu. Kemudian terus masukkan butter yang mungkin agak dalam 2-3 sudu butter. Tapi saya masukkan lebih sikit sebab saya suka butter, rasa butter. Thank you.
Selepas itu kita tumislah bawang. Dan kita tumis ni sehinggalah menjadi caramelized onion. Kita bagi dia layu dan colornya bertukar kepada color brown. Jadi mungkin menggunakan api yang perlahan dengan kadar masa tumisannya adalah sehingga 5 ke 10 minit macam tu. Seterusnya kita masukkan bawang putih pula. Ya, untuk kita tumiskan sekali dengan bawang Holland. Selepas itu kita masukkanlah cendawan shiitake ini untuk kita ditumiskan bersama-sama. Okey, di sini saya masukkan segelas cawan air ke dalam tumisan ini. Ya, seperti biasa kita untuk penambahan rasa masukkan cube pati ayam sebanyak 2 biji. Sebab saya buat banyak, sebab itulah banyak cube pati ayam dia. Inilah saya melakukan kesilapan. Saya memasukkan terlalu banyaknya cendawan shiitake yang dikisar. Sebenarnya tak perlu banyak pun macam ni. Mungkin setengah daripada apa yang saya masukkan. Alright, di sini kita masukkan susu full cream ataupun cookie cream. Cookie cream lebih baiklah daripada full cream sebenarnya. Jadi saya tak ada cooking cream, susu cair yang pekat sikit full cream boleh digantikan. Okey, di sini anda boleh masukkan lada putih ataupun lada hitam. Disebabkan saya tak tiada lada hitam, saya masukkan lada putih sahaja. Oh, kalau nak letak berapa banyak, sebenarnya ikut suka anda semua nak masukkan berapa banyak pun. Ikut rasa sedap
Kalau tak sedap, nak tambahlah lagi. Di sini saya masukkan sebanyak 2 sudu garam. Di sini pula saya memasukkan 2 sudu gula. Okey, untuk tips ni kita memasukkan air jagung untuk memekatkan sup ini. Ya, seperti mana-mana resipi yang lain pun akan memasukkan air jagung untuk memekatkan sup mushroom. Ya, setiap kali kita kena rasa apa yang kita buat. Jangan tak rasa, nanti tak tahu sedap ke tak. Untuk bahan finale, saya memasukkan daun parsley flake. Sebabkan di sini tiada fresh parsley, saya masukkan parsley flake yang kering sahaja. Itu sahaja yang mampu. Disebabkan di sini tiada Jaya Grocer ataupun Village yang untuk tempat beli bahan-bahan fresh herba-herba western ni. So, itu je ada. Kita masukkan je lah. Akhirnya siap sudah mushroom soup. Ya, kalau lebih creamy, masukkan cookie cream. Ya, jangan guna susu sahaja, masukkan dua-dua sekali. Inilah saya muka. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.